Dah, bin kiri. Dah, jalan. Oh, boleh tu. Bosan lah. Mata boring lah. Tapi bila dah sedap, kill sedap lah. Dia sedap, boring gak lah. Tuan kau dapat sana mati tu. Mati, alhamdulillah. Kau mati juga, Pai. Aku tak tolong kau. Ui. Ah, kau pergi attack dia pula. Macam. Kau dah kenapa, Isham? Kau pergi attack dia je. Oh. Ah. Oh, baik siap kau. Ni pala lah tuan ni. Saja berteman. Cita dah habis, cita dah habis. Tu order lah tu. Oh, boy. Function, function. Datang. Eh, dah, dah lah. Ni nak attack creep. Ini ambil tangguh. Berburing. Tu, dia kerah sangat. Tak ada. Aku kan. Dia kena keras. Kau macam tangkau pun ni. Try tangkau satu. Satu. Kau tak nak. Kau tak nak. Oh, nice. Recall it. Yes. Good job. 5 minutes later. Eh? Ya, apa hal ni, Mai? Ah, goal! Yes. Adik, dia berbual datang, adik. That was questionable. Oh, Azrul. Nombor kesempatan weh. Alamak, balik eh. Tak patut lah. Aku patut TP awal lagi kot. X to my back weh. W dia. Aku on dia, aku ni. Mana tu nanti? Ya Allah. Tak jawab aku lah. Hei. Gila aku. Tak kena. Gila aku, Syam. I am, aduh. Okay, boy. Ah, aku perlukan shot lah. Dia nak blink tau. Tak kawan, boy. Oh, tuh. Aduh, tembak dia. Bismillah. Syam shooter, Syam shooter. Come on. Oh. Lepas dia kalau... Hey, that's pretty good. You're a beautiful person. Good new way. Siap, dekat saya Usham. Yang tu. Mampu dah dah pula tadi. Allahu Akbar. Jerun, Jerun. Jauh lagi bal. Boleh, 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 boleh. Pergi mana, pergi mana? Go. Oh, ada wat. Ah, dia bangkut. Kau untuk aku, Mat. Wat, tak datang. Eh? Okay. Wait, bangun. Oh, hilang. Aku hampir-hampir lah. Kena cok ke. Mik. Ya, hancurkan mik. Aku suruh, kita baru nak ambil kad, aku terus masuk. Terus ulti kan nak tanya? Terus ulti kan? Oh, boy. Aku sayang kau dulu. Oh, haji! Oh, Fazul. Allah, terlalu banyak klip Fazul. Was nice. Oh, Fazul. Oh. Oh. TV blok. Ah, Razik. Sini. Okey, terkejut. Belum.
Ui lah. Test. Oh. Kejar, kejar, kejar. Semangat, semangat batu lah. Sakit weh, push tahu. Macam mana lagi weh? Oh, Allah, Allah. Dia berkira, spell. Oh. X, X. Tak ada. Itu dah bawa hujan. Ada tu. Alah, alah, alah. Alah, alah. Alah, dapat. Boleh. Oh, ada apa? Ni, W tak ada. Ni dulu jangan. Tak, aku John tak nak bagi dia bling. Dia kena main style tu. Nangis macam tu je. Cai wey. Ha, kita dia tadi, tadi. Hilang dulu. With a charming personality. Oh, they make one of the best threats in the world. It's a trap! It's a trap! Kena tipu. Oh, dia dah hilang. Oh, macam air, boy. Bye-bye. Allah. Ah, tepi. Q. Di sini. Allah, oh, apa dia di sana? Sudah lah, sudah lah. Cewa lah, Angan Aziz. Ini dah lah, dia. Alamak. Oh, wow, okay. Dia bagi kesan. Dia bagi BM, man. Aku tadi nak pukul dia sakit tu. Apa dia run lagi laju sangat? Tak faham aku. Allah, tak ada proc lah. Oh, asyik baik. Debu sangat. Sakit sir, we range attack aku. XP Black Man. Nope. Sakit dia. Buling. Ui. Oh. Allah. Pal di mana tu? Lady. Oi, aku zero death tu. No. Ah, hilang ah kau punya tu MVP. Hisham tak datang tu. Dia pergi cari kerja pula sial. Hilang tu. Dah mati ah, kena marah dengan bos. Dia tahu kat situ. Let me play a sad song for you on the world's smallest violin. Nak tak guys, nak tak guys. Aku boleh. Dapat X ni, oh aman hidup aku. Tak ada smoke lah. Kita nak rolling macam ni, kita kena smoke. Oh, tak kena. Hilang tau. Ya Allah, Jason. Mana kau punya hantu-hantu? Jauh ni, nak sampai tu. X. Oh, undi aku, undi aku. Thank you. Ya Allah, aku dah tak tinggal cakap. Eh, apa ni? Mati pun akhirnya. Aku tak boleh lah. Aku boleh tadi yang take care kan. Kau dengan aku lah. Aku tak faham. Oh, itu baik. Kau tak boleh. Oh ya Allah, apa yang aku buat ni? Ah, tak aku tu. No. Dia kat imam aku je tau. Oh, tak ini. Oh, mana. Oh. Jauh, mana tu? Oh, tak nak mati je. Dah tu, kasih tu. Oh, boleh tu. Tepi bawah tu. Oh,
Let me tell the lower John. Sorry, sorry, sorry. Jonathan. The thing. Oh, the lembrin. Sorry, dia dulu. Okay, 14N. Ada 14N. Kalau tak. Teman aku tu. Oh, dia telekol. Ini comel lah tu. Dia sebaik-baik kau attack benda teleplik. Kaki ni, kaki ni, dia orang sibuk ke? Sakit kan? Okay, bagi mission. Jadi sebuah orang aku nak. Hmm, hilang ke? Retreat. Oh, semua hilang. Okay, X on the way, X on the way. Alamak, aku 14N siapa tu? X nak datang kat aku. Okay guys. Alamak, tinggal. Boleh dulu. Oh, tak boleh. Lari. Lari. What the? Aku tak nak, aku nak pakai IQ aku. Boleh, aku tak tahu. Next. Oh, eh, eh. Eh, kita lagi dah. Hey, enemies bombing us. What? No, tak nampak dia. Apa yang bukan dah lah? Sakitnya, sakitnya. Azuri. Azuri. Ni lah. Dah habis lah. Aku pun cek je.